Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Apa khabar semua? Pagi. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya dekat Shalom Walk. Kalau tuan-tuan pernah datang Shalom Walk, inilah keadaan dia lah. Okey. So, hari ini tuan-tuan dan puan-puan, saya nak share satu tajuk yang baru tuan-tuan untuk anda. Tajuk dia macam ni tuan-tuan, kenali 5 cabaran bila anda mula melaksanakan impian besar anda. InsyaAllah anda akan lebih mesra dengan mereka. Okey, saya ulang balik ya tajuk dia apa tuan-tuan. Kenali 5 cabaran bila anda start nak implement impian besar anda. InsyaAllah anda akan mesra dengan mereka. Tuan-tuan dan puan-puan, pagi ni saya nak share dengan anda, bila anda start buat sesuatu, anda akan berhadapan dengan cabaran tuan-tuan dan puan, dan anda kena kenal cabaran tu. Sebab kalau anda kenal cabaran tu tuan-tuan, insya-Allah anda akan lebih mesra dengan mereka. Dan bila anda mesra dengan mereka tuan-tuan dan puan, anda akan pergi lebih jauh tuan-tuan dan puan, dan anda akan lebih tabah menghadapinya. Okey, assalamualaikum. Saya Faizul Ikhwan tuan-tuan dan puan. Pagi ni saya di Shah Alam tuan-tuan dan puan, di Shah Alam Walk tuan-tuan dan puan. Saya nak kongsi dengan anda 5 cabaran bila anda mula melaksanakan impian besar anda tuan-tuan dan puan. Kenali mereka tuan-tuan dan puan. Insya-Allah tuan-tuan dan puan, anda akan lebih mesra dan anda akan lebih bersedia. Okey? So tuan-tuan, are you ready for that? Tuan Khairul Nazir, apa khabar? Sihat tuan? Alhamdulillah tuan-tuan. Bagus kan? Archer Brother, apa khabar? Sihat. Okey. Tuan-tuan dan puan, apa 5 cabaran yang anda akan hadapi tuan-tuan? Apa 5 cabaran yang anda akan hadapi? Ataupun bagi yang baru nak laksanakan anda punya cabaran, anda kena faham 5 cabaran ni. Sebab apa? InsyaAllah anda akan lebih mesra. Okey? So tuan-tuan, cabaran pertama tuan-tuan dan puan adalah anda akan gagal berulang-ulang-ulang kali tuan-tuan dan puan. Okey? Ini cabaran pertama tuan-tuan dan puan yang akan anda lalui. Tuan-tuan dan puan, ada yang tanya saya, "Cik, tak, kalau tak gagal tak boleh?" Tidak tuan-tuan. Confirm gagal kan? Kalau anda gagal 10 kali, anda bertuah tuan-tuan dan puan. Normally 10 ke atas tuan-tuan dan puan, anda akan banyak gagal tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, ada orang tanya saya, "Tapi saya dah pergi macam-macam kursus, saya dah belajar macam-macam, tapi kenapa saya masih gagal lagi?" Oh tuan-tuan dan puan, ketahuilah tuan-tuan dan puan, ada perkara yang bila kita laksanakan impian kita, memang ada kegagalan yang tak boleh kita nak jangka. Sebab kegagalan tu tak di cover dalam kursus ataupun dengan siapa-siapa saja yang anda pernah ikut ataupun anda pernah ikut. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab dia adalah apa yang dipanggil tuan-tuan dan puan, datang daripada Tuhan tuan-tuan dan puan, datang daripada Allah tuan-tuan dan puan. So cabaran daripada Allah ni tuan-tuan dan puan, dia tak masuk dalam skrip manusia, dia tak masuk dalam pemikiran manusia tuan-tuan dan puan. So itu pasallah tuan-tuan dan puan, kalau anda heran kenapa tuan-tuan dan puan, anda dah pergi macam-macam kursus dah, anda dah buat macam-macam dah, tapi still juga anda masih juga menghadapi cabaran-cabaran ni. Senang saja tuan-tuan dan puan, sebab tuan-tuan dan puan, Allah ada sediakan bahagian untuk anda kan, yang mana bahagian itu memerlukan anda tuan-tuan dan puan memahaminya, sebab dia tak cover dalam mana-mana kursus yang akan datang. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan-tuan dan puan. Faizul Ikhwan di sini. Hari ini tajuk saya adalah kenali 5 cabaran apabila anda mula laksanakan anda punya impian yang besar. Okey. Insya-Allah dengan kenal mereka ni tuan-tuan, anda akan lebih mesra, dan tuan-tuan dan puan, anda akan lebih tabah tuan-tuan dan puan. Kenapa saya cakap macam ni tuan-tuan dan puan? Saya ingat lagi tuan-tuan, sahabat saya tuan-tuan dan puan, Syah Rizal. Saya rasa anda mesti kenal Syah Rizal, betul tak? Okey. 2015, takdir Allah saya temukan dengan dia. Lepas berbual-bual dengan dia kan, dia kata, "Tuan, saya nak join tuan." Okey. Saya kata, "Boleh Syah. Tapi Syah, sebelum kau nak join aku, aku nampak dulu kau bekerja kan, sekarang kau nak start bekerja nak berniaga, betul tak? So inilah cabaran-cabaran-cabaran-cabaran-cabarannya." Okey. Ini kau confirm akan lalui. So, are you ready for that? Kan? So, dia minta saya terangkan lah apa cabaran dia. Saya pun beritahu dah cabaran dia begini, begini, begini. Detail lah tuan-tuan, saya terangkan kepada dia. So, dia kata, "Okay tuan, actually saya tak ada cara lain dah untuk patah balik, tidak lah tuan kan. Tapi, apa saya kena buat, saya kena go for it." Okay. So, tuan-tuan, akhirnya tuan-tuan dan puan,
he go for it, tuan-tuan puan. Okey, assalamualaikum tuan-tuan, Tuan Badru Sani, apa khabar tuan? Kita kepala sama tuan eh. Okey. Tuan-tuan puan, bagi mereka yang baru join kita, tuan-tuan puan, tajuk saya adalah kenali 5 cabaran apabila anda start laksanakan impian besar anda. InsyaAllah bila anda kenal mereka ni tuan-tuan, anda akan lebih bersedia dan lebih tabah menghadapinya. Okey, tuan-tuan puan, nombor 1 tuan-tuan, anda akan gagal berulang-ulang kali tuan-tuan puan. Kalau tuan-tuan tanya saya lah tuan-tuan puan eh, kan? Kalau anda namakan itu kegagalan, mesti kurang-kurang mau atas daripada 10 tuan-tuan puan. Kenapa tuan-tuan puan? Sebab saya tak pernah jumpa tuan-tuan puan yang bawah daripada 10, yang lepas tu berjaya tuan-tuan puan. Okey? Dan tuan-tuan puan, ada yang tanya saya, kenapa encik saya kena gagal? Padahal saya dah pergi kursus, bayar dah mahal dah dan segala-galanya tuan-tuan puan. Tuan-tuan, saya nak share dengan anda. Saya ingat lagi tuan-tuan, pada tahun 1999 tuan-tuan puan, saya masa tu saya ikut bos saya. Kami pergi ke Melaka tuan-tuan dan puan, kami berjumpa seorang pakar ekonomi ni tuan-tuan. Siapa ni dia ni tuan-tuan? Dia adalah think tanker untuk ekonomi Malaysia. Maksudnya apa tuan-tuan? Dia yang merencana ekonomi Malaysia. Saya ingat lagi tuan-tuan dan puan eh. Kami jumpa beliau di pejabat dan tuan-tuan dan puan lepas berbual dengan dia, kami naik kereta Rover. Masa tu tuan-tuan 1999 ada 3 orang saja ada kereta Rover di Malaysia tuan-tuan dan puan. Masa itulah tak termasuk Sultan-Sultan ni lah tuan-tuan kan. Dan masa tu saya ikut bos saya tuan-tuan dan puan. Dan tuan-tuan tahu tak, dalam kereta tuan-tuan, dia kongsi satu benda, saya ingat lagi sampai sekarang. Dia kata apa, bos saya tu nama Mustafa. Mustafa, kau tahu tak aku? Aku ni nama je Mustafa, penasihat ekonomi negara. Tetapi aku sendiri bila buka kedai runcit, aku pernah apa ni, nak buka kedai runcit kan, tetapi tak berjaya kan. Kau bayang kalau patutnya dengan ilmu yang aku ada, dengan skill yang aku ada, kedai runcit ni patutnya benda biasa je bagi aku kan. Tetapi aku gagal. Aku gagal Mustafa. Maksudnya apa kan? Dia kata, walau macam mana tinggi pun ilmu kita tuan-tuan dan puan, tetapi tuan-tuan dan puan, ada benda yang dia tak cover dan Tuhan tinggalkan untuk kita supaya kita lalui tuan-tuan dan puan. Ha. So tuan-tuan dan puan, kalau anda start buat sesuatu tuan-tuan dan puan, anda akan gagal berulang-ulang kali. Dan tuan-tuan, sekiranya itu berlaku tuan-tuan dan puan, mindset kita apa? I'm reaching closer to my dream. Ha. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, saya tak tahu tuan-tuan lah. Bila saya rasa gagal tuan-tuan dan puan, saya kata apa tau? Okay, saya makin dekat dengan impian saya. Kenapa tuan-tuan dan puan? Gagal adalah clue untuk ke next stage tuan-tuan dan puan. Gagal adalah clue untuk next stage. Tuan-tuan dan puan, saya banyak benda yang saya gagal tuan-tuan dan puan. Tetapi beza saya dengan tuan-tuan adalah saya fikir, okay, what I have to do lepas ni, apa saya kena buat, kenapa benda ni gagal kan. Saya fikir macam tu tuan-tuan dan puan. Anda pula fikir mungkin benda ni dah tak sesuai dengan aku, mungkin benda ni tak kena dengan aku. Tidak tuan-tuan dan puan, tak ada yang tak sesuai, tak ada yang tak kena dengan anda. Yang tak kena dengan anda adalah anda tuan-tuan dan puan kan, cepat rasa benda tu tak kena dengan anda. Itu saja. So tuan-tuan dan puan, ini nombor 1. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan. Pada yang baru join saya, tajuk live saya pagi ni adalah kenali 5 cabaran bila anda mula laksanakan impian besar anda. InsyaAllah anda akan lebih mesra dan anda lebih tabah tuan-tuan dalam menghadapi cabaran-cabaran ini. Okey, boleh tuan-tuan dan puan eh? Tuan-tuan dan puan, saya tahu anda akan cakap apa, Cik Faizul, ini semua common sense. Tapi tuan-tuan dan puan, this common sense are not commonly used tuan-tuan dan puan. Okey, kadang-kadang tuan-tuan kita cari rocket scientist teknologi dalam memberi kekuatan kepada kita. Tapi sebenarnya tuan, benda biasa-biasa je tuan-tuan puan. Okey, ini yang nombor 1 tuan-tuan. Anda akan gagal berulang-ulang kali. So tuan-tuan puan, if you fail kan berulang-ulang kali, maknanya apa tuan-tuan? Itu petanda yang bagus, anda akan berjaya tak lama lagi. Okey tuan-tuan puan, nombor 2 tuan-tuan puan. Cabaran kedua tuan-tuan, apabila tuan-tuan puan anda mula melaksanakan anda punya impian besar tuan-tuan, anda akan berkecil hati tuan-tuan puan. Tuan-tuan kalau anda boleh type tuan-tuan puan, nombor 1 anda akan bergagal pula. Nombor 2 tuan-tuan, anda akan berkecil hati dengan orang di sekeliling anda. Ha. Okey tuan-tuan dan puan. Kan? Okey. Apa maksud tuan-tuan dan puan kita akan apa ni berkecil hati? Tuan-tuan dengar sini ya. Impian kita ni tuan-tuan, ingat tak semalam saya ada post satu benda tuan-tuan dan puan. Don't tell your big dream to small minded people. Tuan-tuan, don't tell your big dream to small minded people. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Jangan cerita impian besar anda kepada orang yang ada impian kecil. Kenapa tuan-tuan? Mereka takkan memahami kita tuan-tuan dan puan. Okey?
So, tuan-tuan dan puan, bila anda start buat impian besar, anda akan berkecil hati dengan orang di sekeliling kita. Jangan terkejut tuan-tuan dan puan ya. Anda tuan-tuan dan puan, mungkin-mungkin tuan-tuan akan berkecil dengan orang yang paling rapat dengan anda. Isteri anda, anak-anak kita tuan-tuan dan puan, ibu dan ayah kita. Tuan-tuan dan puan, mereka ni tuan-tuan dan puan akan membuatkan anda rasa kecil hati tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, please get the idea. Apa tuan-tuan, the idea is very simple. They just can't understand your dream. Nombor satu tuan-tuan dan puan. Kenapa? Sebab you tak share dengan mereka. Nombor dua tuan-tuan dan puan, they just want to protect us tuan-tuan dan puan. Dia just nak melindungi kita tuan-tuan dan puan. Kenapa dia nak melindungi kita tuan-tuan dan puan? Sebab dia tak sanggup tengok kita gagal. Bila dia tak sanggup kita tengok kita gagal, kadang-kadang dia tak bersetuju, kadang-kadang dia tak support. Tapi tuan-tuan dan puan, apa patut anda buat tuan-tuan dan puan? Cool tuan-tuan, makan super ring tuan-tuan dan puan. Okay, tuan-tuan dan puan, anda akan rasa kecil hati tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan, biarkan tuan-tuan dan puan. Okay, kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab mereka tak faham impian kita tuan-tuan dan puan. Dan yang jahatnya tuan-tuan, anda tak bagi mereka faham impian kita tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, kalau nak kurangkan rasa kecil hati tuan-tuan dan puan, share your big dream tuan-tuan dan puan. Share your big dream. Update your big dream with them tuan-tuan dan puan. Sentiasa update tuan-tuan your punya big dream dengan mereka. Sebab kalau anda sentiasa update your big dream dengan mereka tuan-tuan dan puan, mereka tahu di mana anda berada. Kadang-kadang tuan-tuan, kita punya perangai apa tuan-tuan dan puan? Kita nak tahu-tahu berjaya. Kita tahu-tahu berjaya. So if you have that sense tuan-tuan dan puan, you going to pay for that. Which is tuan-tuan dan puan, you akan nampak orang tak sokong you. You akan nampak orang tak support you. Dan akhirnya you berkecil hati. So tuan-tuan dan puan, stop berkecil hati dengan orang di sekeliling kita. Sebab mereka tak faham, you pun tak cerita, you pun tak update. So tuan-tuan dan puan, itulah masalah dia tuan-tuan dan puan. Okay, ini adalah cabaran kedua. Assalamualaikum. Saya Faizul Ikhwan tuan-tuan dan puan. Hari ini saya dekat Shah Alam Walk tuan-tuan dan puan. Saya nak bicarakan satu topik tuan-tuan dan puan. Kenali 5 cabaran apabila anda start laksanakan impian besar anda. InsyaAllah anda akan lebih mesra dan anda akan lebih tabah tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan puan, ada 5 perkara saya dah sentuh. Nombor 1 tuan-tuan dan puan, anda akan gagal berulang-ulang-ulang kali. Tuan-tuan dan puan, saya ingat lagi tuan-tuan dan puan, 2-3 orang yang saya coach tuan-tuan dan puan, bila dia kata, "Cik Fazul, tak jadilah Cik Fazul." Saya kata, "Tahniah." Saya kata, "Tahniah. Tahniah. Kenapa?" Kan? Sebab you are closer to your dream. Dia macam, "Tahniah apa? Saya gagal tuan." No. Itu beza kau dengan orang lain, kan? Kan? Orang yang berjaya tuan-tuan dan puan, dia nampak setiap kegagalan dia adalah a step towards success. Okay, macam mana nak kena buat? Tapi saya, macam mana Cik Faizul boleh fikir benda macam ni? Sebab saya dah banyak kali gagal lah. So actually we don't have nothing to lose. Betul tak kan? Kan? Sama ada we think this way or the other way tuan-tuan dan puan. So let's think this way tuan-tuan dan puan. Okay, nombor 2 tuan-tuan dan puan, kita akan berkecil hati dengan orang yang ada di sekeliling kita tuan-tuan dan puan. Dan jangan terkejut tuan-tuan, itu mungkin suami kita, isteri kita, anak-anak kita, ibu bapa kita sendiri. Jangan cakap tentang kawan-kawan tuan-tuan dan puan. Of course tuan-tuan dan puan, anda akan lebih berkecil hati dengan mereka. Ketiga tuan-tuan dan puan, kita boleh jadi tuan-tuan putus hubungan dengan mereka tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, apa yang saya perhatikan tuan-tuan dan puan, bila kita cuba mengejar impian kita tuan, kita akan jadi sibuk. Kita akan jadi opportunities. Kita akan sentiasa utamakan diri kita dulu. Sehingga kan tuan-tuan dan puan, boleh menyebabkan kita putus hubungan dengan orang di keliling kita. Tuan-tuan dan puan, jangan terkejut tuan-tuan ya. Ada beberapa sahabat-sahabat saya tuan-tuan dan puan, mereka bercerai tuan-tuan dan puan. Okey, kenapa tuan-tuan? Sebab nak pergi capai impian yang besar. Okey. So, tuan-tuan dan puan, ini 5 tuan-tuan dan puan. Ini antara putus hubungan. Tapi tuan-tuan dan puan, apa yang patut saya buat? Balik-balik tuan-tuan dan puan Nombor 1 tuan-tuan dan puan kenapa kita boleh putus hubungan tuan-tuan dan puan? Senang saja tuan-tuan dan puan. Sebab tuan-tuan dan puan, kita berkecil hati dengan mereka. Ha, bila kita berkecil hati dengan orang sekeliling tuan-tuan dan puan kita jadi frah dengan mereka dan akhirnya kita boleh putus hubungan tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, jangan tuan-tuan berkecil hati dengan orang tuan-tuan dan puan, sebab it going to lead you to putus hubungan. Okay? So tuan-tuan dan puan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan-tuan dan puan. Faizul Ikhwan di sini. Tajuk saya pagi ni adalah 5 cabaran yang anda akan hadapi sekiranya anda start laksanakan impian besar anda tuan-tuan dan puan. Nombor 1 tuan-tuan, anda akan gagal berulang-ulang-ulang kali tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, tapi saya dah pergi kursus. Saya dah belajar banyak dah Cik Fazul, kan? Saya dah dapat the best coach in the world. No.
Tuan-tuan kena tahu, tuan-tuan perempuan, eh, ada benda yang tak boleh cover dalam pelajaran yang mana Allah sediakan khas untuk kita. Tuan-tuan, setiap masalah, setiap kegagalan unik untuk setiap usahawan, tuan-tuan perempuan. Maknanya, tuan-tuan perempuan, walaupun usahawan tu datang daripada bidang yang sama, jual produk yang hampir sama dengan anda, tetap keunikan kegagalan berbeza, tuan-tuan perempuan. Nombor dua, tuan-tuan, anda akan start berkecil hati dengan orang keliling. Sehinggakan, tuan-tuan, yang nombor tiga, tuan-tuan, anda akan putus hubungan. Tuan-tuan dan perempuan, saya jumpa ramai tuan-tuan dan perempuan yang putus hubungan, tuan-tuan. Ada yang bercerai, ada yang tak bertegur siapa, tuan-tuan dan perempuan. Ada yang tuan-tuan dan perempuan begitu dah begini, macam-macam tuan-tuan dan perempuan. So, tuan-tuan dan perempuan, ini benda biasa tuan-tuan dan perempuan. Ini benda biasa tuan-tuan dan perempuan. Okey? So, nombor keempat tuan-tuan dan perempuan, cabaran keempat yang anda akan hadapi adalah anda akan mula start sanksi dengan diri anda tuan-tuan dan perempuan. Yang ni tuan-tuan dan perempuan yang paling bahaya tuan-tuan dan perempuan. Bila you start buat you punya impian yang besar tuan-tuan, you akan ada doubt tuan-tuan. Doubt tu apa? Ragu-ragu tuan-tuan. Start ragu-ragu tuan-tuan puan. Is it work? Am I doing the right thing? Kan? Should I do that? Tuan-tuan, dengar betul tuan-tuan eh. Apa juga yang you sedang buat sekarang, kan? Kecuali merompak, kan? Mengedar dadah tuan-tuan puan, is right for you. Maksudnya apa tuan-tuan puan eh? Kan? Apa juga anda cuba buat, sebenarnya tuan-tuan betul pada anda. Cumanya tuan-tuan puan, anda nak mesra dengan dia ambil masa. Jadi tuan-tuan puan, jangan disebabkan kegagalan, jangan disebabkan kecil hati, jangan disebabkan putus hubungan tuan-tuan puan, anda mula sanksi tuan-tuan puan. Ini penyakit yang sangat bahaya tuan-tuan puan. Sebab kalau anda ingat lagi live-live-live saya akan datang tuan, otak ni tuan-tuan kerja dia apa? Melindungi kita. Kan? Apa maksud dia melindungi kita? Dia tak nak kita rasa payah, dia tak nak kita rasa susah. Kan? Kan? Kalau tuan-tuan tengok kan, bila kita lalu kat satu tempat, tiba-tiba kita nampak ada orang tu, kita rasa sanksi, betul tak? Otak kasih mesej apa? Jauh, jauh, pergi jauh, pergi jauh, pergi jauh. So tuan-tuan, macam tu juga tuan-tuan perempuan. Bila tuan-tuan kita start implement something tuan-tuan, impian-impian kita, kan? Kita akan ada rasa sanksi tuan-tuan perempuan dengan keupayaan kita, dengan market yang ada tuan-tuan perempuan, dengan macam-macam di keliling kita. Tuan-tuan dan perempuan, sanksi itu biasa, jangan bela. Sanksi itu biasa, jangan bela tuan-tuan dan perempuan. Apa maksudnya tuan-tuan? It's okay to be down. It's okay jadi sanksi tuan-tuan. Tapi cepat-cepat recover. Macam mana nak recover tuan-tuan dan perempuan? Start doing more and more tuan-tuan dan perempuan. Start doing more and more tuan-tuan dan perempuan. Itu satu kan. Yang kedua tuan-tuan dan perempuan, track your achievement tuan-tuan dan perempuan. Track your achievement. Tuan-tuan dan perempuan, antara sebab kenapa tuan-tuan kita mula sanksi tuan-tuan, sebab kita tak nampak kejayaan. Padahal daripada kita mula dulu sampai sekarang tuan-tuan, we are better than before. Before this we don't have anything tuan-tuan dan perempuan. Tapi now we have a company tuan-tuan dan perempuan. We have our own product. Is it a success for you? Yes. So kenapa you patut sanksi? You sanksi kenapa? Sebab ada orang berkecil hati. Ada orang start cakap ni takkan berjaya. Ada orang start cakap begitu dan begini tuan-tuan dan perempuan. Go to hell with them tuan-tuan dan perempuan. Kan? Sila air bulan kita tak jumpa pun mereka. Kan? So tuan-tuan dan perempuan, jangan tuan-tuan dan perempuan, jangan sanksi tuan-tuan dan perempuan. Okay? Boleh layan lah sanksi ni tuan-tuan dan perempuan. Jangan bela tuan-tuan dan perempuan. Sebab apa? When you start bela tuan-tuan dan perempuan, then tuan-tuan dan perempuan, you akan ada masalah besar tuan-tuan dan perempuan. Dan nanti makin lama tuan-tuan puan, daripada sanksi tuan-tuan puan, dia akan menjadi satu kepercayaan tuan-tuan pada anda. Okey? So tuan-tuan, ini tuan-tuan puan, empat cabaran tuan-tuan. Saya akan ke cabaran nombor lima tuan-tuan puan. Anda akan dibenci tanpa sebab. Ha-ha. Tuan-tuan puan, dengar betul eh. Ini rare sikit lah. Tapi dalam masyarakat kita tuan-tuan puan memang terkenal lah. Kan? Cabaran nombor lima tuan-tuan puan, bila anda start laksanakan impian besar anda, anda akan dibenci tanpa sebab. Tuan-tuan, kenapa anda dibenci tanpa sebab? Senang saja tuan-tuan dan perempuan. Satu perangai manusia di sekeliling kita tuan-tuan dan perempuan, dia ni ada satu perangai. Apa perangai dia tuan-tuan dan perempuan? Perangai dia adalah, dia sebenarnya, bila anda berjaya, dia nampak gagal. Tuan-tuan faham tak apa maksudnya? Contoh-contoh tuan-tuan. Contoh. Ini contoh je. Eh. Tak mungkin tak tepat tuan-tuan dan perempuan. Eh. Kalaulah anda berniaga dan anda beli Wildfire tuan-tuan dan puan, contoh kata, betul tak? Dan dia pula hanya pakai kereta biasa. Sebenarnya tuan-tuan, jarang sekali ada orang yang kata apa tau. Bila tengok kita pakai Wildfire ke atau tuan-tuan pakai Wildfire, dia kata apa? Ya Allah,
kau tambahkanlah rezeki dia, ya Allah. Jarang tuan-tuan yang fikir macam tu. Kalau ada yang fikir macam tu, tuan, hold them tuan-tuan. Tetapi ramai daripada kita-kita tu, niaga apalah ni? Tahu tak? Betul ke cara dia niaga? Kan? Kenapa tuan-tuan? Sebab ada orang tercabar dengan pencapaian kita. Walaupun kita tak ada kena-mengena dengan dia, tuan-tuan dan puan. Walaupun kita tak ada kena-mengena dia, so itu pasallah tuan-tuan, anda akan dibenci tanpa sebab. Kan? Lagi-lagi dalam keluarga anda, tuan-tuan dan puan. Anda akan ditanya, malah. Kan? Dia berkata apa tau? Dia boleh jadi sampai macam tu tau. Sebab anda sibuk nak berjaya kan? Dia kata apa? Alah, mengejar dunia sangat. Tak balik tengok mak ayah. Tak balik tengok ni. Dia ada perangai orang macam ni. Orang Malaysia terkenal dengan benda-benda macam ni, tuan-tuan. So, tuan-tuan dan perempuan, it's okay to do bad that, tuan-tuan dan perempuan, kan? So, tuan-tuan dan perempuan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan-tuan dan perempuan, Faizul Ikhwan di sini. Hari ini saya nak bincangkan tentang kenali 5 cabaran bila anda start nak laksanakan impian besar anda. InsyaAllah anda akan lebih mesra dengan cabaran ini dan anda akan lebih bertabah. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan rasa pengisian ini bagus, tolong share tuan-tuan dan perempuan. Share dengan kawan-kawan kita sebab saya tengok di luar sana tuan-tuan dan perempuan ramai yang ada impian yang besar. Tapi tuan-tuan dan perempuan, hari ini mereka berimpian, besok tuan-tuan dan perempuan mereka cancel impian mereka. Kenapa tuan-tuan dan perempuan? Mereka dah duk bayangkan cabaran-cabaran yang mereka hadapi. Dan kadang-kadang tuan-tuan ada yang cakap apa, aku dah tua sangat dah, aku tak nak lalui cabaran ni. Sepatutnya tuan-tuan dan perempuan, dalam umur yang lebih meningkat, anda sepatutnya mempunyai banyak sebab untuk berjaya. Tetapi tuan-tuan dan perempuan, you think the other way around. So tuan-tuan, kalau boleh share tuan-tuan dan perempuan, share tuan-tuan dan perempuan supaya yang lain dapat manfaat. So tuan-tuan dan perempuan, 5 cabaran telah saya bincang tuan. Nombor 1, anda akan gagal berulang kali. Nombor 2 tuan-tuan, anda akan berkecil hati dengan orang dikeliling. Nombor 3 tuan-tuan dan perempuan, dia akan bawa kepada putusnya beberapa hubungan tuan-tuan dan perempuan, kan? Yang keempat tuan-tuan dan perempuan, rasa sangsi pada diri kita, kita akan start kita punya inner talk, kita akan start cakaplah, am I doing the right decision, is it a right good decision for that, macam-macam tuan-tuan dan perempuan. Dan tuan-tuan dan perempuan, nombor kelima tuan-tuan, anda akan dibenci tanpa sebab. Apa maksud dibenci tanpa sebab tuan-tuan dan perempuan? Tuan-tuan, ada orang cemburu, ada orang cemburu dengan kejayaan kita. Manusia ni tuan-tuan dan perempuan, hakikat asalnya dia tak cemburu. Tetapi apabila dia di-threaten, threaten ni tuan-tuan, bukannya threaten tu letak pisau tu, bukan tuan-tuan. Kadang-kadang tuan-tuan, kejayaan kita, progres kita pun boleh buatkan orang lain threaten tuan-tuan dan perempuan. Threaten ni masa terancam tuan-tuan dan perempuan. Maka dekat sini tuan-tuan dan perempuan, datanglah satu keadaan di mana anda akan dibenci tanpa sebab tuan-tuan dan perempuan. Oh, ini mahal tuan-tuan dan perempuan, kan? So tuan-tuan dan perempuan, 5 perkara yang anda akan hadapi cabaran tuan-tuan dan puan apabila anda start berimpian besar. Okey. So, assalamualaikum. Apa khabar Syahida, Aznan, Azwan, sahabat-sahabat tuan-tuan dan puan, Azila, Tuan Faizal Mustafa daripada apa ni? Dulunya dekat Zakat Kedah. Very good apa ni? Very good person tuan-tuan. Okey. So, tuan-tuan dan puan, ada yang tanya saya tuan-tuan. Cik, kenapa saya hadapi 5 cabaran ni? Kenapa saya hadapi 5 cabaran? Cik boleh beritahu tak? Kenapa saya akan hadapi 5 cabaran ni? Dua sebab tuan-tuan dan puan, dua sebab anda hadapi 5 cabaran ni. Nombor 1 tuan-tuan dan puan, anda tak konsisten tuan-tuan dan puan. Tak konsisten dalam buat apa saja, kan? So bila anda tak konsisten tuan-tuan dan puan, anda akan hadapi cabaran ni. Okey, apa maksud konsisten di sini tuan-tuan dan puan, bila anda buat plan, bila anda buat satu plan tuan-tuan dan puan, plan tu plan-plan hilang tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, bila anda buat satu plan, plan tu plan-plan hilang tuan-tuan dan puan. Maksudnya apa tuan-tuan? Sibuk je tuan-tuan dan puan buat plan, lepas tu tuan-tuan dan puan anda sering distracted by other thing. Itu pasallah tuan-tuan dan puan, anda kena konsisten tuan-tuan dan puan. Okey, dia kata tuan-tuan, stick with your plan. Stick with your plan tuan-tuan dan puan. Stick with your dream tuan-tuan dan puan. Okey, sebab saya tengok ramai tuan-tuan dan puan di luar sana tuan-tuan yang suka melompat-lompat tuan-tuan dalam mengejar impian dia. Okey, dia elok-elok dia dah fikir benda nak buat benda macam ni, dia nak buat dah benda ni, tiba-tiba dia tengok nampak orang lain pula, kita buat macam dia ni pula. So tuan-tuan dan puan, tolong stick to your plan. Okay, stick to your dream tuan-tuan dan puan. Just go for it tuan-tuan dan puan. Okay, boleh tuan-tuan dan puan, nombor 2 tuan-tuan dan puan, you don't have a solid plan. Tuan-tuan dan puan, ini satu masalah yang saya nampak jelas pada anda di luar sana, termasuk saya sendiri tuan-tuan dan puan. Bila kita ada impian besar, impian besar is just a statement, is just something tuan-tuan dan puan, yeah, you aja. Tetapi tuan-tuan dan puan, you must have a solid plan tuan-tuan dan puan.
ada orang tuan-tuan mempunyai persepsi macam ni, kata apa, alah kan, buat je nanti kan, kau tak jadi repair lah, aku malas lah plan-plan ni kan, aku tak nak nanti plan ni terikat. Tuan-tuan, I've seen this kind of people. Saya pernah jumpa orang macam ni, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, kalaulah anda pernah jumpa orang macam ni, tuan-tuan dan puan, orang macam ni, tuan-tuan dan puan, adalah orang yang meletakkan diri dia dalam bahaya. Tuan-tuan, you must have a solid plan, tuan-tuan dan puan. Boleh tak, tuan-tuan dan puan, eh? Saya sekarang, tuan-tuan, sedang buat kerusa, tuan-tuan dan puan, untuk beberapa usahawan-usahawan, tuan-tuan dan puan. Usahawan kecil je, tuan-tuan dan puan, bukan usahawan besar mana sangat pun. Okey? Jadi saya nampak, tuan-tuan dan puan, eh, mereka, satu perangai mereka adalah mereka prefer nak buat apa yang dia suka nak buat, bukan buat apa yang dia kena buat. Do you get me, tuan-tuan dan puan? Okay, saya ulang balik, tuan-tuan dan puan. These people, tuan-tuan, prefer nak buat apa yang mereka nak buat, bukan buat apa yang dia kena buat. Beza, tuan-tuan dan puan, if you prefer nak buat apa yang you nak buat, bukannya apa yang kena buat, end up, tuan-tuan dan puan, sometimes, a lot of time, tuan-tuan dan puan, you going to do something yang tak sepatutnya you buat untuk business at the current time. Kan? Ataupun tak priority dia tu tak kah itu, tuan-tuan dan puan. Ha, ini banyak pengalaman. Contoh, tuan-tuan dan puan. Ada seorang, tuan-tuan dan puan, ada beberapa orang kata apa? Okey, cik, tuan, saya sekarang nak pergi belajar macam mana nak buat live. Kan, betul tak? Saya kata, bagus. Kan? Tapi, lepas you buat live ni, you nak buat apa? Kan? Dia kata, saya buat live je dulu lah. Saya tak nak fikir benda lain. No. You must have a plan, tuan-tuan. Kan? Everything that you do, you must have plan. Kan? So, itu pasal lah, tuan-tuan dan puan, anda, antara kenapa sebab 5 cabaran tadi itu menjadi besar dan besar, tuan-tuan dan puan, adalah 2 perkara ni. Anda tak konsisten, tuan-tuan. Stick to your plan, stick to your dream, tuan-tuan dan puan. Nombor 2, tuan-tuan, you must have a solid plan, tuan-tuan. Ingat, tuan-tuan dan puan, dalam business, jangan buat apa yang kita suka buat. Buat apa yang kena buat. Dan nak tahu apa yang kena buat, tuan-tuan dan puan, kan? Dapatkan nasihat daripada orang lain, tuan-tuan dan puan. Kan? Jangan ego sangat, tuan-tuan dan puan. Sebab kalau you ego sangat, you akan buat apa yang you suka buat. Bila you buat apa yang you suka buat, tuan-tuan dan puan, then believe me, tuan-tuan dan puan, you going to end up dengan problem. Kan? Dan cabaran yang 5 tu akan jadi 10, 15, 20, tuan-tuan dan puan. Okay? So ini saya punya saranan dia, tuan-tuan dan puan. Okay? Dan tuan-tuan dan puan, yang terakhir, tuan-tuan dan puan, apa yang saya nak share dengan tuan-tuan dan puan untuk atasi semua masalah-masalah ni, tuan-tuan dan puan, eh. Okey, saya nak share 3 benda dengan anda. Okey, untuk jadikan impian anda ni lebih senang dicapai, tuan-tuan dan puan. Nombor 1, tuan-tuan, define your success, tuan-tuan dan puan. Apa maksud define your success? Tuan-tuan, anda mula berniaga, tuan-tuan dan puan. Anda mula berniaga, mula buat sesuatu, mula tulis buku, kan? Saya tak tahu, tuan-tuan dan puan, you have something in your mind now, today. Betul tak? Cuba, tuan-tuan dan puan, you define. Dalam sebulan, 2 bulan, what kind of success yang saya consider success, tuan-tuan dan puan? Kalau you rasa, tuan-tuan dan puan, contoh-contoh kan? You kata, kalau sale saya RM10,000, kira dah success lah, Cik Faizul. So, tuan, please define your success, tuan-tuan dan puan. Ataupun, kalau saya berjaya keluarkan produk ni, kira saya berjaya lah. Ataupun, saya siapkan modul ni, saya berjaya. Ataupun, kalau saya tulis buku, saya dah tulis 25 muka surat, kira saya berjaya. Betul tak? So, tuan-tuan, please define your success. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Sebab, if you don't define your success, tuan-tuan, kalau anda tak define your success, anda akan benchmark success anda dengan orang lain. Dan yang paling kelakar, tuan-tuan dan puan, adalah you akan start benchmark dengan orang yang bukan dalam bidang you. Okay? Contoh, tuan-tuan dan puan. Saya ni, tuan-tuan dan puan, dalam bidang saya, macam inilah, bercakap, consultant, tahu, macam tu, tuan-tuan dan puan. Kalaulah saya tak define success saya, saya akan duk pandang orang-orang dalam bidang saham. Orang saham ni, tuan-tuan, satu hari buat RM40,000, RM50,000, RM10,000. Betul tak? So, tuan-tuan dan puan, kadang-kadang kalau saya tak define my success, saya akan duk tengok dia, Allah sebenarnya. Tuan-tuan nampak tak dia punya isu dia kat sini sekarang kan? So, itu pasal, tuan-tuan, pentingnya perkataan yang dipanggil define your success, tuan-tuan dan puan. Please define your success, tuan-tuan dan puan. Please define your success, tuan-tuan dan puan. Okay? Kedua, tuan-tuan dan puan. Kedua, tuan-tuan dan puan. Anda jangan bandingkan kejayaan anda dengan kejayaan orang lain, tuan-tuan dan puan. Sebab you never know, tuan-tuan dan puan, how long and how many failure yang dia dah lalui. Sebab ramai daripada kita, tuan-tuan dan puan, suka bandingkan kejayaan kita
kedudukan kita dengan orang-orang lain di keliling kita. Okay? Bila you start buat benda macam tu, tuan-tuan dan puan, so basically dia akan turunkan semangat you. Dan you akan start question, tuan-tuan dan puan, dan rasa sangsi you akan meningkat, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, tolong jangan bandingkan kejayaan anda dengan kejayaan orang lain. Biar pi dia, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan tahu ada satu benda yang saya nak share dengan tuan-tuan dan puan. Kadang-kadang Allah bagi kita rezeki RM50,000 saja. Kadang-kadang Allah bagi orang lain rezeki 1 juta. Percayalah tuan-tuan puan, RM50,000 tu Allah kata, kau ni RM50,000 dah. Kau akan bahagia dengan RM50,000 tu. Kau akan bahagia dengan RM10,000 tu. Kau akan bahagia dengan RM3,000 tu. Kau akan bahagia dengan RM2,000 tu. Ingat? So tuan-tuan puan, you akan bahagia dengan benda tu. Ingat? So kita pula tak bahagia dengan tu. So tuan-tuan, hati-hati tuan-tuan puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya Faizul Ikhwan, tuan-tuan dan puan. Hari ini saya sedang berkongsi dengan anda tentang kenali 5 cabaran yang anda akan hadapi bila anda start laksana impian besar anda. Okey, kenali, insya-Allah anda akan lebih mesra dan akan lebih bertabah, tuan-tuan dan puan. Saya dah kongsi 5 cabaran dia, tuan-tuan dan puan. Saya dah kongsi tuan-tuan kenapa kita terbabit dalam cabaran tu. Kini saya cerita tentang how to tuan-tuan overcome cabaran ni, tuan-tuan dan puan. Nombor 1, tuan-tuan, please define your success, tuan-tuan dan puan. Tolong tentukan, kalau anda start niaga bulan Januari, by bulan Mac tu anda consider berjaya tu dengan apa? Apa dia punya kiraan dia tu, tuan-tuan dan puan? Kan, contoh kata mungkin pendapatan, mungkin dengan jumlah buku yang anda layan, kertas yang anda tulis. Saya tak tahu, tuan-tuan dan puan. Please define. Kenapa, tuan-tuan dan puan? When you define, tuan-tuan, so anda tahulah, oh, I'm on the way. Kan? I have done some success. Kan? Saya dah terjaya buat satu perkara dah, tuan-tuan dan puan. So itulah, tuan-tuan. Ian Lee. Waalaikumsalam, Ian Lee. Okay, Nasrul Syafiq. Terima kasih kerana join kita. Allah. Okay, tuan-tuan dan puan. Yang ketiga, tuan-tuan dan puan, don't try to please everybody, tuan-tuan dan puan. Okay, tuan-tuan dan puan, along the way, tuan-tuan, you nak dapat capai cabaran ni, tuan-tuan. Okay, you nak berjaya, tuan-tuan, capai ibu. Jangan cuba untuk please everybody. Masuk please everybody apa, tuan-tuan? Kan? You nak jaga semua orang. Don't do that, tuan-tuan dan puan. Hakikatnya, tuan-tuan dan puan, you don't have time, kan? Dan you tak tercover pun. Okay? So, tuan-tuan dan puan, tetapi, tuan-tuan dan puan, if andai kata, tuan-tuan dan puan, anda membuatkan orang lain rasa terabai, kan? Go and see them. Beritahu pada mereka, minta maaf lah sangat, kan? Kan? Tuan-tuan, people will understand us. Okay, people will understand us. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan dan puan, saya sebenarnya baru balik daripada pasar, tuan-tuan dan puan. Dalam kereta daripada pasar ni, saya start tulis konten ni, tuan-tuan dan puan. So, on the way ni saya nak balik rumah. Saya nak kena pergi balik sarapan, tuan-tuan dan puan. Kalau tidak, nampak mesej orang rumah saya dah masuk dah. So, tuan-tuan dan puan, saya nak recap balik, tuan-tuan dan puan. 5 cabaran, tuan-tuan dan puan. So, pada siapa yang baru join saya, tolong, tuan-tuan, dengar balik saya punya sharing saya, tuan-tuan dan puan. Dan kalau dia bagus, tolong share, tuan-tuan dan puan. Kalau dia tak bagus, beritahu saya, tuan-tuan dan puan. 5 cabaran dia apa, tuan-tuan dan puan, yang saya kupas panjang lebar tadi adalah anda akan gagal berulang-ulang kali, tuan-tuan dan puan. Dan remember tu, tuan-tuan dan puan, bila anda gagal, you are closer to your success. Ini pesanan saya tadi, panjang cerita dia. Kedua, tuan-tuan, anda akan berkecil hati dengan orang keliling. Apa maksud, tuan-tuan dan puan, anda akan berkecil hati dengan orang keliling, tuan-tuan dan puan? Kan? Orang keliling, tuan-tuan dan puan, mungkin tak support you, mungkin tak bagi encouragement yang sepatutnya, tuan-tuan dan puan. Nombor 3, tuan-tuan dan puan, dia akan bawa kepada putusnya hubungan, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, jangan risau, tuan-tuan, bila anda berjaya, tuan-tuan, orang akan claim apa? Dulu dia ni, kan, kawan aku ni, dulu dia ni begini, dulu semua akan start claim, tuan-tuan dan puan, kan? Lepas tu, tuan-tuan dan puan, nombor 4, tuan-tuan, cabaran dia lah, anda akan mula rasa sangsi dengan diri anda, kan? Kenapa, tuan-tuan dan puan? Sebab benda ni datang menghimpit kita. Datang menghimpit kita, tuan-tuan dan puan. So, masa tu, tuan-tuan dan puan, syaitan masuk, otak masuk, segala-galanya masuk, tuan-tuan dan puan. Dan nombor 5, tuan-tuan, anda akan dibenci tanpa sebab. Tuan-tuan, saya dah hurai panjang tadi dah. Kenapa anda dibenci tanpa sebab, tuan-tuan dan puan? Sebab ada orang, tuan-tuan dan puan, yang cemburu dengan kejayaan kita. Walaupun orang tu kadang-kadang berilmu, tuan-tuan dan puan. Sebab pun, tuan-tuan dan puan, orang berilmu ni, dia kuat lebih sikit je. Kan? Tidak bermakna dia ni masum, tuan-tuan dan puan. So, hati-hati, tuan-tuan dan puan. Anda akan dibenci tanpa sebab. Biarkan mereka, tuan-tuan dan puan, mereka pun sedang melalui proses yang sama. Kenapa benda ni berlaku, tuan-tuan dan puan? Dua sebab.
anda tak konsisten tuan-tuan dan puan dalam implement, stick to your plan, stick to your dream tuan-tuan dan puan. Saya huraikan panjang tadi tuan-tuan dan puan. Nombor 2 tuan-tuan dan puan, you tak ada solid plan tuan-tuan dan puan. Ramai daripada anda, saya ulangi sekali tuan-tuan, prefer nak buat apa yang anda nak buat, bukannya buat apa yang kena buat. Bila anda prefer nak buat apa yang anda rasa nak buat, you tak meletakkan priority dalam bisnes tuan-tuan dan puan. Priority dalam bisnes tuan-tuan adalah kan kena buat apa yang kena buat tuan-tuan dan puan. Itu pasal lah tuan-tuan dan puan. Jangan cerita apa yang anda tahu, cerita apa yang mereka nak tahu. Ni guru saya kata tuan-tuan. Dia kata apa Faizul? Bila you coach people, bila you train people, you kena tahu benda ni Faizul. Kan? Jangan cerita apa yang kau tahu. Sebab apa yang kau tahu ni belum tentu dia perlukan. Tetapi cerita apa yang mereka nak tahu. Kan? So kalau you boleh pegang macam ni tuan-tuan, you going to be a damn good speaker, you going to be a damn good coach tuan-tuan dan puan. Kan? And you going to achieve your dream tuan-tuan dan puan. Dan tuan-tuan dan puan, macam mana cara nak mengatasi tuan-tuan dan puan cabaran-cabaran ni tuan-tuan? Of course tuan-tuan dan puan, nombor satu adalah define your success tuan-tuan dan puan. Tolong tentukan tuan-tuan, by kalau anda mula bulan Januari, by March apa patut saya ada. Kan? So anda akan lebih bertambah tuan-tuan. Kedua tuan-tuan, jangan bandingkan kejayaan anda dengan kejayaan orang lain tuan-tuan dan puan. Sesungguhnya tuan-tuan, kejayaan anda berbeza dengan orang lain. Tuan-tuan dan puan, jangan bandingkan income anda dengan income orang lain tuan-tuan dan puan. Sebab apa tuan-tuan? Walaupun income anda 2000, 3000, 4000 tuan-tuan, sebenarnya itulah hadiah Allah bagi kita tuan-tuan dan puan. Dan Allah kata apa tuan-tuan? Kau percayalah, 10000 ni akan buatkan kau bahagia berbanding dengan orang ada 100000, 200000 belum tentu bahagia. Tetapi tuan-tuan dan puan, mungkin juga mereka bahagia. Betul tak? Dan last kali tuan-tuan, try not to please everyone tuan-tuan dan puan. Sebab apa tuan, you are in the mission. Okay, so tuan-tuan dan puan, Faizul Iqbal di sini. Saya dah bincang panjang lebar tuan-tuan dan puan dengan anda tuan-tuan dan puan. Topik yang dipanggil 5 cabaran yang anda akan hadapi apabila anda start implement impian besar anda. Anda kena tengok balik replay saya tuan-tuan dan puan. Sebab apa, saya ada poin-poin yang bagus sangat tuan-tuan dan puan untuk anda lalui. No matter tuan-tuan, you are a very good coach ke apa ke. Sebab apa tuan-tuan dan puan, the reason saya buat perkongsian ni tuan-tuan dan puan, sebenarnya nak mengingatkan diri saya ni tuan-tuan dan puan. Sebab walaupun pandai bercakap ke, walaupun pandai berbicara tuan-tuan, tetapi tuan-tuan, kita di bumi yang sama tuan-tuan dan puan, di atas apa ni, di bawah langit yang sama tuan-tuan dan puan, kita akan menerima cabaran yang sama hari demi hari. So tuan-tuan dan puan, jangan lupa tuan-tuan dan puan share tuan-tuan dan puan, share kalau anda rasa benda ni bagus tuan-tuan dan puan, dan moga-moga tuan-tuan diberi kebaikan. Saya di mana tuan-tuan? Saya di beri Shah Alam Walk tuan-tuan, tengok sini. Inilah rupa Shah Alam Walk tuan-tuan dan puan. Siapa yang tak pernah sampai Shah Alam? Okey. So tuan-tuan dan puan, terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan yang join saya. Das, terima kasih. Yusliza, terima kasih. Anwar, terima kasih tuan-tuan dan puan. Dr. Tini, hai Dr. Tini, apa khabar Dr. Tini? Okey, terima kasih Dr. Tini support saya tuan-tuan. Azila, thank you very much support saya punya live ni. Pada yang lain juga, thank you very much tuan-tuan. Fazli Konon, oh sahabat saya tuan-tuan dan puan. Encik Muhammad Aznan Syahari, terima kasih banyak-banyak. Nina Fahmi, Tuan Faizal. Okey, Tuan Faizal ni tuan-tuan daripada utara tuan-tuan dan puan. Najmi, terima kasih kerana join saya. Muhammad Zaki, thank you very much. Kamarul Nasrul, terima kasih kerana join saya. Harayati, kan? Apa ni? Noria Daud, Noria Puan Naria, apa khabar Puan Noria, sihat eh? Kan? Sacha Arifin, thank you for joining me. Iza Syam, thank you for joining me. Muhammad Saiful Rijal. Ahmad Saiful Rijal. Oh, ini orang Johor ni. Orang hebat ni tuan-tuan. Adnan Deraman tuan-tuan, terima kasih kerana. Ian Lee, thank you very much. Nasrul, terima kasih. Fauzan, thank you very much Fauzan. Tuan Tahir, Muhammad Tahir tuan-tuan, terima kasih banyak. Cik Arif Adli, terima kasih. Muhammad Zaki Harun, terima kasih ya. Arif Yusof, thank you for joining me tuan-tuan dan puan. Fasha Ibrahim, pagi tuan-tuan dan puan eh. Rafidah Ahmad Faridah, oh terima kasih eh. Everything must solid tuan-tuan dan puan. Tuan Syafiq Pak Teh, Pak Uteh, terima kasih for join saya. Zabidah, thank you very much Zabidah. Fauzan Aznan Syari, Amar Kamilin, Tuan Amar Kamilin, thank you very much for the book kan? Really appreciate your book tuan, very good input. Hasnida Amza Hairul kan? Ha, tuan-tuan dan puan, ramailah tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan, tunggu perkongsian saya besok tuan-tuan dan puan. Saya akan start kongsian 7:30 ke pukul 8 tuan-tuan dan puan. If you free, join me tuan-tuan dan puan. Dan siapa yang baru join saya tuan-tuan dan puan,
Saya Faizul Ikhwan, tuan-tuan, sedang bicarakan 5 cabaran bila anda start implement anda punya impian besar. Anda kena dengar, tuan-tuan dan puan, replay saya, tuan-tuan dan puan. Okey, sebab apa tuan-tuan, input-input yang saya bawa adalah input-input baru daripada saya sendiri, tuan-tuan dan puan. Tak pernah diceritakan mana-mana kursus, tuan-tuan dan puan. Moga-moga dia bagi inspirasi pada anda, moga-moga dia bagi manfaat. Tuan-tuan, saya doakan tuan-tuan, hari ini Allah bagi anda rezeki yang luas. Hari ini tuan-tuan anda beli, Allah bagi anda hidayah yang luas, tuan-tuan dan puan. Hari ini Allah bagi, Allah hadiahkan tuan-tuan persahabatan yang baru, tuan-tuan dan puan, dan rezeki melimpah ruah. Okey. Terima kasih banyak. Assalamualaikum, tuan-tuan dan puan. Pagi. So tuan-tuan dan puan, saya kena balik sebab pagi ni pukul 10 kita ada program, tuan-tuan. Rasa ceramah memukau, tuan-tuan dan puan, masteri masa ceramah memukau. Dan tuan-tuan, kami ada program baru akan keluar tak lama lagi, tuan-tuan. Dipanggil apa, tuan-tuan? Dipanggil Digital Content Mastery, tuan-tuan dan puan. Okay, Digital Content Mastery ni ada satu program kita akan keluar akan tak lagi lah. So, tuan-tuan dan puan, kind of hectic, tuan-tuan dan puan. So, thank you very much for joining us. Jumpa lagi. Assalamualaikum, tuan-tuan dan puan.